Adakah kotoran yang sedikit pada kuku menyebabkan wuduk tidak sah? Adakah kotoran yang terhasil dari menggaru kulit kepala, badan termasuk dalam kotoran yang tidak dimaafkan pada kuku? Dia gini, dia bukan masalah kotoran dekat kuku kan. Masalah dia gini, nak ambil wuduk, nak ambil wuduk, wajib meratakan air ke seluruh anggota wuduk, muka, tangan, anggota zahir. Bila kata tangan, termasuk juga dalam kuku-kuku ni dia masih zahir lagi. Maka kalau ada sesuatu yang menghalang air, maka tak sahlah wuduk tu. Kalau ada sesuatu yang menghalang air, sama ada yang menghalang tu apa-apa sekalipun, apa-apalah, dia kata kotoran. Kotoran kalau tidak menghalang air daripada kena bawah kuku ni yang zahir ni, maka tak ada masalah walaupun kotoran. Jadi masalahnya dekat tak air tak kena. Tak kena anggota wuduk, air tak kena. Tu masalah dia. Okey. Jadi nak kata kotoran tu kulit kepala ke apa ke benda, tak kisahlah, janji kena tak? Jadi air tu menyerap tak? Air tu kena tak? Zahir badan, zahir anggota wuduk. Kalau bawah kuku tu kena tak? Tak kena. Tak kena, tak kisahlah garu ke, sebab garu ke, sebab kulit ke, sebab minyak hitam ke, dok tukar minyak hitam, sebab tanah ke, tak kisahlah sebab apa pun, sebab cat ke, lilin ke, tak kena. Cuma kalau nak pendapat Imam Ghazali mengatakan, jika ada kuku, bawah kuku yang mana kekotoran ataupun hitam bawah kuku tadi tu, punca ni dia terhasil daripada daki, daripada daki, maka ianya dimaafkan, kata Imam Ghazali. Contohnya macam dekat kaki tu kan, ada dekat tepi-tepi tu kan, kadang-kadang ada hitam, nak korek tu silap-silap jadi penyakit lain pula. Jadi mana macam mana boleh terhasil hitam tepi kuku tu? Dia terhasil daripada daki kita, peluh kita. Maka kata Imam Ghazali yang tu maaf. Ya. Yeah. Tapi kalau dia asalnya daripada tanah, daripada cat yang lain, itu Imam Ghazali ke, yang lain ke semua kata tak maaf. Tak boleh. Gitulah.